Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sedang mengesan seorang ejen yang meminta rasuah RM18,000 untuk menyelesaikan kes seorang pelancong asing tidak memenuhi syarat kemasukan ke negara ini. Sumber badan anti rasuah itu berkata, pihaknya telah mengenal pasti orang tengah terbabit untuk membantu siasatan dakwaan rasuah membabitkan pegawai immigration di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Satu siasatan menyeluruh sedang dijalankan bagi mengesahkan perkara ini. Setakat ini, 3 keterangan saksi termasuk menteri terlibat dan 2 orang saksi utama warga China telah diambil. Beberapa orang pegawai immigration terlibat dan dipanggil untuk diambil keterangan hari ini, katanya. Jumaat lalu, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Tiong King Sing, mengakui beliau ialah menteri terkaitkan dengan kejadian kekecohan di Balai Ketibaan Antarabangsa KLIA bagi membantu seorang warga China yang ditahan daripada memasuki Malaysia. Beliau mendakwa wujud budaya rasuah membabitkan segelintir pegawai dan penyalahgunaan kuasa kronik di pintu masuk negara. Sementara itu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengesahkan siasatan dibuat mengikut Seksyen 16-E Akta SPRM 2009. Beliau menggesa semua pihak tidak membuat sebarang spekulasi dan memberikan masa bagi SPRM melengkapkan siasatan.